Hari ini saya nak share satu testimoni terbaru yang kita dapat. Ni customer buat order daripada website. Okay, customer ni daripada Terengganu . Okay, ini kita dah post barang kepada customer. 25 hari bulan Jun 2020 barang pun dah sampai. Customer terus guna. Okay, hari Sabtu hari tu customer share dengan kita, kata dia nak beli lagi sekali. Okay, dia contact kita balik nak repeat order barang. Okay, kita pun tanyalah sebab apa nak repeat order. Okay, rupa-rupanya luka tu dalam proses makin kering. Ada gambar kat sini. Okay, dia tengok gambar kat kaki sebelum guna dengan selepas guna dah makin kurang. Cuma kita punya customer ni dia kurang pantang, jadi ambil masa sikit lah untuk baik luka-luka gatal tu. Okay, kalau yang lain tu ada luka-luka macam ni, gatal-gatal, insya-Allah boleh cuba ya. Krim tak gatal, insya-Allah.